Bye. Apa? Harus, harus like, comment, subscribe. Dadah. Dadah. Kanan, buangnya kiri. Stop. Oke, oke. Aman. Loh, Pancar mau kok lagi sana? Weh, run. Sip. Cuman kurang. Guling F. Oh, ini yang F I T R E I. Gara-gara ini. Laki-laki. Nih. Ada? Bagus ya, terus. Hop. Terus. Hop. Stop. Gak teramat. Par. Wih, sama par. Ayo Pak Edi, Pak Edi. Par kita. Jarak par. Aku lah yang masukin. Par ya. Iya, foto. Coba jauh sendiri. Aduh. Nah. Wih. Par. Wah. Par. Par. Ya pada nih, par. Terlalu kanan.
Bye. Apa? Harus like, comment, subscribe. Dadah. Dadah.